Okay. Assalamualaikum semua. Saya baru selesaikan saman jadi tolak campur, tolak campur. Ada peluang, ada harapan. Siapa yang nak daripada B2 ke B penuh, ada harapan guys. Janji clearkan saman dulu. Maknanya kata member saya tadi kalau 10-10 lah. Jadi mungkin lebih dari 160 tu. Tapi saya satu je. Tak kisahlah, clear lah. Saya pun nak masuk depan ni. Dah selesai ni, nampak ni? Selesai dia tulis. Buat apa nampak sebenarnya nak zaman ni? Ha. Lepas tu, kita nak ke konsortium. Nak tengok. Dan nak deal sikit lah. Nak cerita. Yang belum nak upgrade tu, yang tak boleh tu, jangan panas eh. Kita nak tu pergi konsertium. Hati kena kental. 900 saman. Kalau 10 saman tu, elok ambil lah jalan lesen. Tapi saya ni bukan, ialah motor mana nak kena saman. Kena dengan kereta bang. Turbo punya pasal duk tekan. Bikers-bikers kat 130 km kena kat ketapah. Bikers-bikers okay, kat luar. Kita nak pergi konsertium. Hati mau kental. Kita nak deal berapa dan berapa jam kelas, tarikh bila kita nak masuk. Kedilan dengan member. Member ni dia tak ada saman eh? Oh, dia baik punya orang, ikut undang-undang. Kita jalan lurus, kita tekan. Nasib yang 16, 17 tak sangkut dia dekat tapah bang. Tapah ya? Ha. Jalan lurus tu yang tapah lah, jaga-jaga. Jaga-jaga ada dua AS CPJ, AS CPJ dekat sign situ ni? Tak sign. Oh, saman dia tu tak sign je. Tapi tu tak kena bayar. Tapi 1 km pun bak kata yang lebih jaga kuantum tadi, alang-alang baik tekan lebih dia berangat pula. Satu pun kena juga 300. Alang-alang 18 tu guys. Okay, jumpa lagi. Kita nak ke konsortium Raub yang terkenal ni eh. Tapi ini maklumat tu. Tapi yang penting tu nampak tu, selesai guys ya, jangan panas. Ada harapan ke peralihan B? Okay, jumpa lagi. Okay, tadi kita di JPJ dah selesaikan saman. Kita dah melawat konsertium. Belum dibuka lagi guys. Berapa hari lagi? 2 hari lagi. Minggu depan? Minggu depan. Baru Isnin baru so check. Terlalu padat. Orang busu-busu pergi. Kita terpaksa stop sekejap. Tapi yang penting saya dah layak lah eh. Nama? Layak. Tak boleh ada layak. Nama. Layak. Kita dah layak lah eh. Layak lah. Kita dah layak. Lepas bayar saman tadi so, tak sampai 10 minit. Jadi 360. 460 tu layak. Layak kalau 10 saman 300 kali 10 3,000 lah. 3,000 boleh ambil lesen yang penuh lah tak? Okey. Ini kita ni konsortium. Wah, luar kita tengah memilih lah motor. Semua motor kita tak main lain ni. Tu eh? Itulah. Motor apa tu? Boleh tengok lah? Boleh. Ya ke? Apa motor ni? Kawasaki. ERC. ERC. RM500 punya guys. Ui, tinggi juga ya. Ini berapa cc ya? RM600. RM600 cc, boleh tak? Cuba lah. Macam motor AYK awak je tu. Ya yeah. Oh, pilat untung lah dia dah biasa. Ni banyak kesan jatuh ni. Menonggang lah. Oh, cala-cala ni. Sampai, tapi menonggir sikit. Menonggir. Nak main GT tu. Cuba serang kunci ada tu. Kalau kat dia kata je. Cuba serang kunci dia. Kenapa? Engine pun panas. Ada orang try tadi kan? Jolah. Gagal ke? Minum dulu lah. Minum dulu lah. Di mana tu? Ingat tu. Ada pelat banyak di mana? Tak tahulah. Oh, kopi nak? Kopi. Kat mana tu? Tak nak try ni. Kat mana? Orang kata makan pertama sedap. Kat mana? Dekat, bukan dekat arah kopi tiam tu. Kopi tiam? Bob Cafe. Ush, tak pernah dengar. B-O? B-O-T-H Cafe. Oh, jom kita pergi. Kawan pun tak nak pergi. Kan kedai Cina? Kita ada ringan-ringan. Tak, Melayu. Yeah.